Nak kejut dengan Syuha bangun. Nak suruh dia menyusu. Tapi dah lama kejut dia tak nak bangun. Tengok Abi dia pun tidur. Penat. Kesian malam tadi tak dapat tidur. Nasuha bangun Nasuha. Umi nak bagi susu ni. Bangun. Bangunlah Nasuha. Nasuha bangun Nasuha. Nasuha. Aduh. Bangun anak Umi. Bangun. Nak susu dah ni. Dah tidur lama dah. Bangun, bangun. Nasuha, bangun. Nasuha nak Umi bangun. Bangun jom Yusu jom. Nasuha bangun. Nasuha. Kak. Kak mata. Kak mata dia. Mana mata dia comel tu. Mana dia. Nasuha bangun. Bangun. Tengok dia pakai baju hari ni cantik. Nasuha bangun. Nasuha. Takpelah. Biar dia tidur sekejap. Sekarang kita kejut balik.